yang mari peserta rapat di Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya percaya dalam sejarah kita tidak menjalankan sesuatu organisasi, dan perkara yang perlu kita titik perhatian adalah governance dan juga tata urus yang baik. Sebuah organisasi walaupun hebat dalam pendidikan, walaupun hebat dalam teaching atau pengajaran, walaupun hebat dalam services atau perkhidmatan, kira dia tapi itu tidak kuat dengan cara yang baik, saya percaya organisasi itu akan jatuh perlahan demi perlahan. Jadi justru saya rasa mental khusus yang dianjurkan oleh PBR pagi ini memang kesempatan dalam mana kita nak lonjakkan MD ke arah pendidikan. Seperti mana yang semua sedia maklum, kita telah selesai melaksanakan penjajaran governance yang berkuat kuasa pada 1 Ogos 2019 yang lepas. Penjajaran tersebut dilaksanakan bagi mengukuhkan lagi governance yang diselaras dengan pelan strategik yang telah diwawarkan pada semua 2018 hingga 2022. Dalam mana kita buat penjajaran, dalam mana kita menjalankan tugas harian, kita tidak boleh secara membuat kerja secara remeh-temeh, secara level maupun secara cincat. Kerana apa? Kita kena buat bersungguh-sungguh dan sepenuh jiwa dan raga. Kalau kita tak buat, kita pastikan buat yang terbaik. Jadi alhamdulillah, hari ini PBR mengambil inisiatif menganjurkan khusus pentadbiran tadurus untuk semua pegawai utama dan ketua-ketua PJT yang telah dilantik untuk memastikan kesinambungan pengurusan dan merealisasikan hasrat penjajaran yang telah dilaksanakan. Jadi sebagaimana yang dirancang dan juga saya telah diberi maklum bahawa fokus antara fokus khusus pemantapan hari ini yang akan berjalan selama 2 hari ini akan menekankan kepada aspek integriti, aspek perundangan, aspek kepimpinan dan juga pengurusan risiko rasuah dengan pelibatan daripada pelbagai agensi-agensi yang penting, yang antaranya ialah Akademi Kepimpinan Pendidikan Tinggi atau dikenali sebagai AKEP, Institusi Integriti Malaysia, Suruhanjaya Pemegang Rasuah Malaysia, dan juga sedikit perkongsian daripada ahli MPU kita sendiri, iaitu yang bagi Datuk Ni Ali Mahdunus mengenai tadbir urus terbaik. Untuk sesi pagi ini, kita bersama dengan Datuk dengan Dr. Nizam, yang mana beliau merupakan antara kalau boleh saya kata mungkin penyumbang utama atau founder dalam Institute Integrity Malaysia. So beliau akan ceritakan pahit manis bagaimana nak menjalankan, macam mana nak mengintegritikan negara Malaysia. Saya percaya insyaAllah. Saya juga percaya kandungan khusus ini adalah dia telah dirancang dan disusun sebaik mungkin untuk membantu kita meningkatkan kecekapan dan keberkesanan perlaksanaan tata urus dan pengurusan PJT masing-masing dan UMT secara keseluruhannya. Kebanyakan daripada kita adalah pegawai akademik yang telah dilantik sebagai pentadbir untuk sama-sama membantu pengurusan melaksanakan kefungsian dan peranan UMT sebagai semut, sebagai entiti pengajian tinggi awam. Dan di mana yang kita semua tahu bahawa dengan pelbagai latar belakang, kebolehan dan pengalaman, saya yakin kita semua boleh membantu UMT menjadi sebuah universiti yang unggul dalam bidang akademik dan uruskan dengan cemerlang. Saya selalu mengatakan, saya selalu mengingatkan diri saya dan juga sahabat-sahabat semua bahawa dalam mana kita nak menjalankan institusi awam, tiga perkara yang selalu kita kena pegang, iaitu pertama aspek penyelidikan, kedua aspek pengajaran, dan ketiga aspek perkhidmatan atau perkhidmatan. Saya percaya dengan tiga perkara ini, sekiranya kita nak sadarkan dengan baik, kita akan menjadi sebuah institusi pengajian tinggi yang belum dan boleh menghasilkan para pelajar yang holistik, insyaAllah. Mungkin ramai di antara kita yang sangat berpengetahuan dan berpengalaman dalam pengurusan dan tadbir urus universiti. Namun, kita perlu ingat bahawa teknologi dan perkembangan dalam bidang pengurusan serta perubahan persekitaran merupakan cabaran